Pada hari ini, membentangkan Pertamanya, yang pentingnya ialah penyata uh, kuasa mengenai penjagaan dan kebajikan warga emas uh, yang telah kita jalankan uh, beberapa siri proseding itu yang pertama dan yang keduanya nak memaklumkan mengenai maklum balas kementerian dan agensi yang berkaitan terhadap syur-syur penyata jawatankuasa pilihan khas ini uh, yang uh, membincangkan dan memutuskan perkara mengenai uh, penglibatan warga asing di dalam uh, industri kecil dan uh, sederhana, perniagaan kecil dan sederhana di negara kita uh, jadi saya akan uh, menyentuh kedua-dua perkara tersebut dan sebelum itu saya nak memperkenalkan jawatan kuasa yang ada kami sebenarnya tujuh orang ya uh, di sebelah uh, kanan saya Senator Tuan Manolan Muhammad Timbalan Pengerusi dan uh, Senator Dato Edward Linggu Bukut ahli ahli kuasa sebelah kiri saya uh, Tuan eh, saya anak lelaki Jacob Uh, dan seterusnya Senator Dr. Hajah Wan Martina binti Wan Yusof Dan uh, Profesor Datuk Seri Datuk Seri Profesor Emeritus Dr. Awang Sarian uh, Yang seorang lagi iaitu Datuk Mustafa uh, Tidak uh, bersama dengan kita pada hari ini Kerana beliau mendapat pelepasan uh, Melalui perkara 83 peraturan mesyuarat ya. Ambil cuti lah tu ya. Jatuh kuasa pilihan khas hari sosial masyarakat ya, uh, Majlis Mesyuarat Dewan Negara telah membentangkan Penyata JKPK HESM berhubung isu penjagaan dan kebajikan warga emas dan juga maklum balas kementerian dan agensi yang berkaitan terhadap syur-syur penyata uh, DN4 2024 di dalam majlis uh, dewan negara pada hari semalam ya hari Selasa iaitu dua-dua kertas ini telah dibentangkan di dewan uh, negara semalam jadi maksud bila dibentangkan itu diletakkan di meja ianya tidak akan dimasukkan dalam agenda perbahasan tetapi mana-mana jawatankuasa atau mana-mana senator boleh sahaja menyentuh uh, tetapi dengan uh, apa namanya meletakkannya di dewan ertinya tugas kita dalam bab menyediakan penyata ini uh, telah, uh, tel, telah selesai. Ya, jadi. Nak kereta berhubung penyata yang bertajuk penjagaan dan kebajikan warga emas. Jabatan Kuasa telah menjalankan prosiding dengan memanggil saksi dari kementerian serta jabatan yang bertanggungjawab termasuklah badan-badan kerajaan, badan-badan bukan kerajaan iaitu NGO dan pusat jagaan eh, swasta untuk meneliti lebih mendalam berkenaan inisiatif yang telah dan sedang dilaksanakan oleh kerajaan dan cabaran-cabaran yang dihadapi oleh pusat-pusat jagaan warga emas dalam memastikan kebajikan warga emas sentiasa dipelihara. Bagi memperkukuhkan dapatan jawatan kuasa ini, lawatan kerja turut diadakan ke pusat aktiviti warga emas ringkasnya PAWE. Ini di bawah Kementerian Pembangunan Keluarga Wanita dan Masyarakat. Ada dua tempat yang kita lawat iaitu di Manjung dan juga di Kuala Terengganu. Selain itu kunjungan ke Age Friendly City Taiping. Ya. Taiping ini telah diisytiharkan sebagai bandar uh, mesra warga emas. Ya. Juga lawatan ke rumah Sri Kenangan Taiping bagi meneliti pelaksanaan penjagaan warga emas di peringkat komuniti dan institusi. Jatuan juga telah mengadakan lawatan kerja untuk melihat uh, standard atau piawaian antarabangsa dalam tajuk ini iaitu ke Tokyo, Jepun bagi mendapatkan pendedahan terhadap amalan terbaik ya yeah, best practice di peringkat antarabangsa berkaitan sistem penjagaan warga emas serta inisiatif sokongan yang dilaksanakan dengan tujuan untuk kita menimba maklumat dan pengalaman mereka uh, untuk kita cadangkan di dalam penyata ini supaya diambil berat khususnya oleh kementerian-kementerian dan jabatan yang terlibat dalam menangani isu-isu warga emas ini. Melalui hasil prosiding dan lautan kerja JKPK HESM ini, dapatan dan penemuan utama jabatan kuasa adalah, ini saya nak bacakan kita punya main finding lah ya. Yang pertama, Malaysia dijangka akan menjadi sebuah negara tua menjelang 2036. 10 tahun lagi ya. Apabila penduduk berumur 60 tahun dan ke atas mencapai 15% daripada jumlah penduduk negara. Itu definisi uh, warga emas sekarang ya. Yang kedua, negara masih belum mempunyai perundangan khusus yang menyeluruh bagi melindungi hak warga emas. Sekaligus menyukarkan bagi mengambil tindakan berkesan terhadap kes pengabaian dan penderaan. Ini satu perkara yang uh, perlu diambil tindakan segera ya. Yang ketiga, akta pusat jagaan 1993 didapati tidak selari dengan keperluan dan cabaran semasa. Memandangkan perubahan landskap sosial dan perkhidmatan penjagaan yang semakin kompleks, sekaligus menyukarkan usaha menangani isu pusat penjagaan yang beroperasi tanpa pendaftaran. Mereka ini penting walaupun tidak berdaftar, they are functioning, berfungsi juga. Namun, oleh kerana tiada pendaftaran, risikonya besar ya, kalau berlaku apa-apa yang tidak diingini. Yang keempat, pusat jagaan berdepan kekurangan tenaga kerja, tenaga kerja mahir dan penjaga-penjaga telatih yang tidak mencukupi. Termasuklah juga kos penjagaan warga emas yang semakin tinggi sehingga memberi impak kepada kebajikan warga emas dan yang kelima, kempen dan program kesedaran mengenai kepentingan penjagaan warga emas kurang dipromosikan di media. Menyebabkan masyarakat kurang memahami sektor ini dan memberi persepsi negatif. Ini adalah uh, uh, dapatan ataupun observation penemuan yang kita dapat daripada siri-siri uh, perbincangan dengan kementerian dan juga lawatan-lawatan uh, ke apa nama itu, ke akar umbi untuk melihat program-program tersebut Oleh yang dibikin, jawatankuasa telah merumuskan 19 syur yang ada dicatatkan di dalam uh, buku uh, penyata ini eh, yang telah kita letakkan di Dewan Negara sebagai langkah penambahbaikan dan tindakan yang boleh dilaksana oleh kerajaan supaya sektor penjagaan warga emas sentiasa diutamakan dan bagi menjamin kehidupan sosial warga emas yang bermaruah berkualiti dan sejahtera. Okay, antara syur-syurnya, dia ada 19 tapi dirangkumkan kepada empat kelompok eh uh, apa nama tu? Uh, rumusanlah ya. Rumusan yang pertama, menyegerakan penggubalan dan pembentangan rang undang-undang warga emas. Yang penting sebagai punca kuasa utama bagi memastikan warga emas dilindungi daripada aspek hak asasi dan kehidupan yang bermaruah. Kita sebutkan tadi kita belum ada suatu undang-undang yang khusus ya. Kalau berlaku pengabaian, penderaan. Kita pada kanak-kanak ada kes-kes buli kita ada tapi buat warga emas ni ya kerana kita dianggap independen dah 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 tua pandailah jaga diri sendiri. Uh, sewajarnya begitu tetapi dalam keadaan hari ini masih ada lagi yang memerlukan uh, bantuan guaman memerlukan undang-undang yang -undang, eh? itu yang kita sebutkan tadi yang kedua menyegerakan penyediaan dan pembentangan kertas putih, white paper dalam kedua-dua majlis parlimen iaitu Dewan Negara dan Dewan Rakyat sebagai rujukan utama bagi Malaysia menghadapi negara tua apa stand kerajaan dalam menghadapi tahun 2036 yang kita sebutkan tadi So kita memerlukan satu unjuran dasar daripada hari ini ya yeah, white paper apa ituizam kerajaan ke arah ini jadi ini penting dan kita harap uh, maklumat ini akan sampai kepada pihak uh, kerajaan ya yeah. yang ketiga mengiktiraf sektor penjagaan sebagai satu industri ekonomi uh, satu industri ekonomi baru yang mampu menjana pendapatan negara dan peluang pekerjaan bukannya sekadar kerja kebajikan ya ataupun kerja-kerja sukarela. Ini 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 berkaitan dapatan kita bahawa kita tak cukup pekerja-pekerja yang boleh menjaga warga emas ni. Kerana kita tidak menumpukan kepada latihan ya pensijilan misal dan pengiktirafan yang sewajarnya. Jadi kalau orang nak mencebur dalam bidang ini kebanyakannya out of experience begitu saja ya, minat begitu saja. Jadi bila kita nak mencari seorang yang boleh dijadikan Uh, jurulatih ke atau jurupulih ke yang yang khusus pada warga emas ni dan kita akan menghadapi masalah ya yeah. yang keempatnya memperkenalkan dasar persara persaraan fleksibel dengan memberikan peluang kepada warga emas yang masih sihat dan berkemampuan untuk terus bekerja secara kontrak atau sambilan dalam bidang yang sesuai dengan kemahiran mereka jadi kita berpendapat bahawa warga emas pada sekarang ni umur makin panjang ya. Life expectancy kita makin tinggi at birth sekarang ni. Jadi kalau mereka berhenti bekerja setakat mengikut peraturan dan undang-undang pada hari, pada hari ini umur 60 ya. 60. 60. So apa nak jadi dengan 40 tahun akan datang? Expecting expectation kita kalau kita sampai 100 tahun lah. Ataupun kalau 70 tahun pun 10 tahun, 20 tahun hingga 80. Jadi ada ura-ura kerajaan untuk me, apa namanya? meningkatkan umur persaraan ya? 65. sampai ke 65 pada hari ini. Adalah pro kontranya. Ya? Orang yang tengah muda-muda tak maulah benda itu lambat naik. Orang yang lama-lama setujulah sebab dia rasa dia orang sesihat. Jadi kerajaan harus mengambil ketetapan, mengambil kesediaan. Uh, dengan mungkin cadangan kita supaya bagi mereka yang nak meneruskan kerja boleh secara kontrak ke ataupun yang tak berminat jangan dipaksa pula kalau kita tetapkan 65 sekarang 60 tapi ada orang rasa 60 pun dah cukup dah dan artinya, flexibility itu kena ada di, di pihak kerajaan uh, supaya uh, kita dapat memuaskan hati dan kita tidak kehilangan tenaga kerja yang mahir yang berpengalaman di kalangan warga emas uh, yang tentunya boleh masih boleh menyumbang kepada pembangunan negara. Jadi kesimpulan tadi itu kita telah membentangkan ini di di dewan negara dan kita akan uh, uh, memaklumkan kepada semua apa nama tu uh, kementerian, jabatan yang terlibat. Terlibat sebelum ini dalam melaksan dan membentuk penyata ini setelah melihat apa yang kita telah putuskan ya kita punya pendapat dapatan dan juga syur-syur kita akan meminta agensi ini supaya meneliti apa yang kita salahkan dan memberikan maklum balas dalam masa enam bulan ya dalam masa enam bulan semua kementerian ya, kementerian pengurusan wanita contohnya ya jabatan-jabatan uh, yang berkenaan ya uh, bahagian undang-undang ya Uh, mesti datang balik kepada kita dalam tempoh 6 bulan dengan uh, respons mereka, cadangan-cadangan mereka kepada apa yang telah disarankan dalam kertas kerja ini. Ya, yeah? atau penyata ini. Jadi itu yang yang saya nak bentangkan. Oleh yang demikian pada hari ini yang kedua juga saya sebutkan tadi, penyata eh uh, maklum balas dalam penyata yang pertama dulu, isu warga asing. Ini juga kita telah dapat maklum balas ya. Yeah? Uh, warga asing yang datang ada yang tidak mempunyai permit kemasukan dan tinggal lebih tanpa permit ya ada sebahagian juga mereka ini mempunyai kad UNHCR ya uh, United High United Nation High Commission for Refugee ini dan kad ini kalau kita baca muka akhir ini ada yang sangat marah kerana kad ini seolah-olah macam satu kad yang sangat berautoriti no action can be taken on them mereka boleh bekerja ya yeah? dan kita tidak boleh menghalau mereka kerana kita juga terlibat kita juga sebagai ahli dalam konvensyen uh, ini uh, kita hanya boleh menunggu ada negara ketiga yang boleh mengambil mereka ya yeah? kita tak boleh nak halau boleh ada cadangan supaya kita tempatkan di mana-mana tempat di pulau dan sebagainya tapi ya, bagaimana kita nak maintain mereka yang ramai ini pun satu hal. Eh. Jadi ini juga kita minta supaya kerajaan melihat bagaimana kita harus menyelesaikannya. Kalau tidak uh, hari ini kita sekat mereka daripada terlibat mengambil lesen atau memegang lesen uh, secara Alibaba daripada orang tempatan. Hari ini ambil tindakan, besok sambung semula. Begitu juga warga asing. Buat operasi kita baru dengar kita dia buat operasi di pasar pasar borong clear hari operasi kurang orang eh selang sehari datang balik masuk hari ketiga penuh balik jadi uh, kita mendengar mendapat pandangan daripada kerajaan dari segi undang-undang ya memperkemaskan undang-undang tindakan dan immigration uh, juga telah menyatakan azam uh, mereka untuk memastikan ya operasi-operasi yang boleh mengesan warga-warga asing tanpa permit ini dilaksanakan berterusan. Jadi kita harap uh, kesan akhirnya ialah uh, ancaman terhadap uh, peniaga kecil dan sederhana kita ini dapat kita uh, elakkan ancaman tersebut dan mereka boleh meniaga dengan uh, juga dengan menyedarkan masyarakat kita sendiri yang mengambil jalan, jalan mudah ya dapat lesen tapi lesen itu dibagi kepada orang lain untuk berniaga yang ini tindakan keras harus diambil kerana mereka yang mendapat lesen ini sebenarnya satu lesen diberi kepada mereka, satu orang tak dapat lesen yang patutnya dapat ya kerana dia mendapatnya tapi diserah kepada warga asing. Yang ini juga tindakan sekeras kerasnya mesti diadakan. Satu dapatan juga daripada maklum balas yang kita dapat ialah kekurangan tenaga untuk melakukan operasi contohnya membanteras warga asing ini. Kurang tenaga. Jadi itu merupakan suatu masalah yang yang kronik yang sedia ada, yang sentiasa menjadi beban kepada jabatan-jabatan dan pertambahan jawatan dan sebagainya memerlukan proses uh, yang melibatkan banyak agensi termasuk Suruhan Jaya Awam dan sebagainya. Jadi maklum balas tersebut telah kita perolehi dan uh, uh jawatan kuasa ini sebenarnya boleh sahaja uh, kalau kurang berpuas hati setakat ini kita belum memutuskan untuk memanggil mana-mana bahagian jabatan kementerian untuk memberikan maklumat tambahan kalau perlu. Jadi itulah yang kita uh, nak bentangkan kalau ada tambahan. Ada? Ya, yeah. nah, ini sebagai ofisialnya kita dah bentang. Yeah. Uh, untuk makluman kita uh, yang ketiga apa penyata kita? Kita punya kajian surat. Huh? Ya, yeah. uh, kita juga menetapkan uh, satu lagi eh uh, uh, tu uh, kerja kita dalam jatuh kuasa ini iaitu menyediakan suatu penyata yang ketiga iaitu hal ehwal perumahan mampu milik ya, di negara kita. Itu juga isu masyarakat yang sangat sangat penting, sangat menekan ya uh, nak memiliki rumah ada yang sudah membeli rumah belum siap ya. Ataupun berbagai kecacatan ketidakmampuan dan sebagainya. Jadi kita juga sedang dalam proses menyediakan laporan ini dan jabatan kuasa akan menyelesaikannya selewat-lewatnya pada bulan 3 ini nanti dengan penyata mengenai uh, uh, pemilikan rumah mampu milik oleh uh, rakyat Malaysia, rakyat tempatan kita. Dan untuk tujuan itu selain daripada feedback-feedback tempatan ini, kita juga akan cuba melihat again the best practices di tempat-tempat uh, lain ya sama ada jiran-jiran kita negara jiran kita atau tempat-tempat yang boleh membantu ya menyelesaikan masalah perumahan mampu milik ini. Jadi itu saja